Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pagi ini kita dapat bersama-sama lagi dalam sesi Quran tafsir ringkas Al-Quran. Tafsir ringkas Al-Quran. Insya-Allah pada mengikut muka surat, setiap muka surat Al-Quran. Hari ini insya-Allah kita akan bersama-sama dalam muka surat 468. Dan kita hari ini adalah berada di hari ini kita berada di dataran salah sebuah daripada Universiti Islam terkemuka di Bandar Seri Begawan, iaitu Universiti Islam Sultan Syarif Ali. Jadi insya-Allah universiti ini telah ditubuhkan khusus oleh atas perintah ke bawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Baginda Sultan Brunei. Alhamdulillah, maka terdirilah universiti ini pada tahun 2007. Masya-Allah, universiti ini adalah sebuah universiti Islam yang ternama yang cuba akan melahirkan insya-Allah graduan-graduan yang mempunyai pegangan Islam yang tulen dalam semua sudut mengikut Ahli Sunnah wal Jamaah. Insya-Allah kepada sesiapa yang melawat Brunei Darussalam, jika sekiranya COVID dah habis insya-Allah, ataupun kepada sesiapa yang warga yang berada di negara Brunei Darussalam, jangan lupa untuk menziarahi, melawat ke Universiti Islam Sultan Syarif Ali ini. Alhamdulillah, saya berada di dataran di pintu masuk utama yang dipanggil sebagai UNISA, Universiti Islam Sultan Syarif Ali. Dan insya-Allah kita akan bersama-sama dalam tafsir kita pada pagi ini. Pagi ini kita akan bersama-sama di muka surat 468. 468 muka surat Al-Quran mengikut cetakan Madinah Al-Munawwarah, ataupun mengikut surahnya ialah kita berada pada surah Ghafir pada ayat yang ke-8. Insya-Allah hari ini kita akan baca ayat yang ke-8 sehingga ayat yang ke-16. Hari ini 20 baca sama-sama, kita akan mulakan sama-sama pembacaan kita pada pagi ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim. Sadaqallahul azim. Ayat yang pertama saya baca penuh tadi, alhamdulillah. Dia masih, kita lagi pada hari ini masih lagi menceritakan tentang apa yang didoakan oleh malaikat. Permintaan daripada malaikat kepada Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa-sentiasanya kepada orang-orang yang beriman. Jadi pada hari ini apa yang didoakan oleh malaikat? Malaikat berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Rabbana wa adkhilhum, masukkanlah mereka. Mereka ni siapa? Iaitu orang-orang yang beriman. Kita tengokkan bagaimana malaikat ni apabila dia ni diarahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, antara tugasnya yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ialah supaya mereka ini berdoa kepada manusia-manusia. Jadi sebagaimana yang telah kita baca sebelum daripada ni ayat pada kemarin, iaitu allazina yahmiluna arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lillazina amanu, dan begitu seterusnya sehingga habis ayat. Kemudian hari ini kita baca lagi, iaitu malaikat-malaikat ini akan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, rabbana wa adkhilhum jannati adnin, ya Allah masukkanlah mereka ini ke dalam syurga adn. Kita tengokkan bagaimana kan, kita juga berdoa supaya Allah Ta'ala masukkan ke dalam syurga, tapi malaikat juga berdoa untuk kita jika sekiranya kita beriman. Jadi betapa bertuahnya, betapa dekatnya kan orang-orang yang beriman ini kepada malaikat, kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan bagaimana Allah Ta'ala memerintahkan malaikat-malaikat ini untuk berdoa juga kepada orang-orang yang beriman ini. Adnin ini berasal daripada perkataan adana. Adana ni ertinya ialah lazima ataupun aqama, satu benda yang tetap berada pada satu benda. Jadi oleh kerana itulah, maka dalam bahasa Arab daripada perkataan adana inilah, adana kita panggil jannatu adnin, syurga adnin. Tapi adana ini ertinya digunakan oleh bahasa Arab
Untuk perkataan sebagai contohnya madan. Madan ni ialah iaitu kita panggil dia sebagai logam . Logam itu satu benda yang berada di dalam bumi, besi ke aluminium ke magnesium ke apa-apalah kan, tembaga ke dan sebagainya. Ianya tu dipanggil madan dalam bahasa Arab, logam. Kenapa? Kerana dia tu tetap berada dalam muka bumi. Dia tak bergerak kan, duduk dalam tu kan. Kemudian diambil oleh manusia lah. Of course kan. Jadi petrol pun sebagaimana banyak di Brunei Darussalam ni pun adalah merupakan dipanggil sebagai madan dalam bahasa Arabnya. Madan daripada Adana. Jadi Adana ni syurga itu dipanggil Jannatu Adnin. Kenapa? Kerana kekal nikmatnya, kerana di dalamnya penuh dengan nikmatnya. Jadi Allah apa ni, malaikat ini berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya memasukkan kita semua orang beriman kepada apa? Jannatu Adnin allati wa'attahum, yang kamu janjikan untuk mereka. Wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyatihim. Bukan sekadar kita saja akan masuk syurga insya-Allah. Malaikat-malaikat tu juga berdoa supaya orang waman solaha. Waman solaha ni orang-orang, ada terjemahan kata waman solaha ni orang-orang yang layak. Ada terjemahan kata pula, iaitu ada terjemahan ataupun tafsiran mengatakan waman solaha tu ertinya ialah orang-orang yang baik. Daripada siapa? Daripada ayah, daripada suami isteri, pasangan-pasangan, dan juga daripada zuriat, keturunan, anak cucu dan sebagainya. Jadi di sini ada perbezaan pendapat sikitlah ulama kan. Apakah maksud, adakah maksudnya sini orang-orang yang keturunan kita pun di atas kita kan, ayah kita, pasangan kita di tepi kita dan juga anak-anak kita ni akan masuk syurga kerana kita? Jawapan dia, sedangkan di dalam ayat yang lain ada dikatakan, iaitu apa, wala taziru waziratun wizra ukhra wa alaysa lil insan illa ma sa'a. Maksudnya apa tu? Iaitu manusia ni tak akan masuk syurga, tak akan dapat nikmat, tak akan dapat balasan, melainkan mengikut apa yang diamalkan saja. Jadi amalan dia yang dia akan dapat pahala untuk dia, apa yang diusahakan dapat pahala untuk dia. Kenapa pula amalan orang lain dapat pada dia? Jadi ulama-ulama telah menafsirkan, menceritakan tentang perkara ini. Di antaranya ialah, apa hubungan di antara ayah dan anak? Apabila kita ni mempunyai anak kan, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah ceritakan, "Iza mata ibnu Adam in qata'a amaluhu illa min thalath." Kalau mati anak Adam, mati manusia, maka akan putuslah amalannya selepas daripada dia mati itu kecuali daripada tiga perkara saja. Salah satunya ialah anak yang soleh yang akan mendoakan untuknya. Apa kaitannya? Kenapa anak soleh mendoakannya dia dapat pahala untuk ayah pula? Kerana ulama kata ialah kenapa? Kerana bagaimana anak itu boleh menjadi soleh kalaulah tidak kerana usaha yang dibuat oleh ibu bapanya. Jadi ertinya di sini ialah pentingnya sini ibu bapa untuk mendidik anaknya supaya anaknya menjadi soleh, supaya soleh nanti itu dia akan berdoa untuknya. Itu salah satu daripada penerangan yang diberi. Salah satu lagi apa yang disebutkan oleh Syekh Sya'rawi saya rasa menarik juga, iaitu apa, contohnya dia kata ialah apabila kita ini sembahyang mayat ni. Bila kita sembahyang mayat, kenapa kita perlu sembahyang mayat untuk dia? Dia dah mati. Apa kaitan sembahyang mayat dengan dia? Kalau ikutnya tanam sudahlah kan. Tapi kita perlu sembahyang mayat untuk dia. Jadi ulama Syekh Sya'rawi mengatakan, bila kita sembahyang mayat untuk dia, sebenarnya kehadiran kita untuk sembahyang mayat untuk dia tu adalah sebenarnya adalah daripada amalannya. Kenapa? Kita tak akan sembahyang mayat kecuali dia tu beriman. Jadi oleh kerana imannya, maka sebab itulah kita ni sembahyang mayat untuk dia. Jadi iman tu adalah amalannya. Jadi amalannya itu, kerana amalannya itulah maka kita sembahyang mayat. Jadi ertinya ialah sembahyangnya kita untuknya itu adalah merupakan hasil daripada amalannya juga. Amalan baiknya, iaitu dia beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau orang tu tidak beriman, kita tak akan sembahyang mayat untuk dia. Jadi daripada situ kita boleh fahamlah kan, bahawa Allah Subhanahu Wa Taala di sini kan telah menyebutkan bahawa malaikat ini akan berdoa untuk kita supaya masuk syurga, dan juga Allah Ta'ala malaikat ni akan berdoa supaya apa, akan memasukkan jugalah family-family dia ke dalam syurga. Tapi syaratnya ialah waman solaha, iaitu orang yang layak. Jadi orang yang layak sini ulama kata ialah dua lah, iaitu beriman dan juga beramal soleh. Dalam tafsir Al-Wasit, Syekh Tontowi menyebutkan kenapa disebutkan mak ayah, disebutkan pasangan, disebutkan anak-anak dan juga cucu-cucu. Kerana manusia ini inginkan, suka kalau boleh berjumpa dengan family-family dia ni di hari akhirat. Sebagaimana kita kan di atas dunia ni lah kan, kita gembira kan kalau jumpa, dapat jumpa mak, jumpa ayah, jumpa family, jumpa dan sebagainya kan. Jadi begitu juga di hari akhirat nanti, manusia ni akan ingin supaya apa, semua family-family dia ni akan dapat masuk syurga dan dia akan berjumpa sama-sama di hari akhirat. Jadi malaikat-malaikat ni akan berdoa
untuk dia, bukan untuk dia saja, tetapi untuk waman solaha min abaihim, ayah-ayah mereka, mak-mak mereka, wa azwajihim, dan juga pasangan-pasangan mereka, wa zurriyatihim, dan juga zuriat-zuriat mereka. Innaka antal azizul hakim. Malaikat ni berdoa, ya Allah, engkau ni maha aziz dan juga maha hakim. Waqihimus sayyi'at, ayat yang ke-9. Waqihimus sayyi'at artinya, dan jagalah mereka daripada sayyi'at. Sayyi'at ni keburukan. Malaikat berdoa lagi tu, nampak tak? Berdoa supaya jaga, ya, ya Allah, dia ini, orang-orang yang beriman ini, dari apa-apa? Daripada kejahatan. Ulama tafsir, kejahatan sini ada dua makna. Yang pertamanya ialah apa? Kejahatan di sini artinya, peliharalah dia daripada rasa nak buat kejahatan. Rasa nak buat maksiat, ya Allah peliharakan dia. Doa orang mukmin. Yang doa orang, doa malaikat kepada orang mukmin. Yang keduanya, tafsiran mengatakan bahawa waqihimus sayyiat, iaitu ya Allah, jagakanlah orang-orang yang beriman ini daripada balasan yang kau kenakan kerana kejahatan yang mereka lakukan. Jadi maknanya sini, mungkin kita ni melakukan kejahatan. Orang beriman, kita ni manusia kan. Kita ni bukan nabi, kita bukan malaikat, kita bukan rasul, kita adalah manusia. Oleh kerana kita ni manusia, maka kita mungkin akan melakukan maksiat. Jadi maksiat-maksiat yang kita lakukan itu akan melahirkan, melahirkan apa? Iaitu akan melahirkan balasan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi malaikat-malaikat ni berdoa, ya Allah, jagakanlah dia, peliharakanlah dia, jauhkanlah dia daripada balasan yang engkau kenakan kerana kejahatan yang mereka lakukan. Jadi minta, macam minta apa ni? Minta hapuskanlah dosa-dosa itu. Waman takis sayyiat, dan siapa yang mana apa ni, dijaga sebesayiat yauma izin, pada hari itu, faqada rahimtah, sesungguhnya engkau telah memberi rahmat kepada dia. Maknanya kalau orang tu kena azab di hari akhirat, dia sebetulnya tak dapat rahmat tu kan. Jadi kita semua ni masuk syurga kerana rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Amalan kita, amalan kita lah yang akan mendapatkan, menyebabkan Allah Taala itu memberi rahmat kepada kita. Tetapi masuk syurga bukan kerana amalan kita, tapi kerana rahmat kita. Sebagaimana kita baca hari itu di Jumaat malam di masjid perpindahan mata-mata di dalam kitab Hikam, innamal min alamatul i'timad alal amali, dan seterusnya, iaitu dalam hikmah yang pertama, wazalika huwal fawzul azim, itulah dia, itulah dia kejayaan yang besar. Jadi kejayaan yang besar ni bukan kejayaan dapat pangkat, bukan kejayaan dapat harta yang banyak, bukan kejayaannya dapat ini dan itu dan itu, tapi kejayaan yang besar ialah bila waman zuhziha anin nar, sesiapa yang telah dijauhkan daripada neraka, faqad faz, dia telah berjaya. Jadi kejayaan sebenarnya, ingat ya, kita semua kejayaan sebenarnya kita ialah bukannya ini dan itu, bukan dalam dunia ni kan, tetapi kejayaan besar kita bila kita dapat buat amalan yang baik. Kemudian innal ladzina kafaru yunaduna lamaktullahi akbaru mim maktikum anfusakum iz tud'auna ilal imani fatakfurun. Allah Taala sebut lagi, sesungguhnya orang-orang yang beriman, sesungguhnya orang-orang yang kafir, minta maaf, sesungguhnya orang yang kafir, yunaduna, yunadau ni diseru, mereka ni diseru, iaitu bila, pada hari kiamat. Apa yang akan diseru, apa yang akan dikhabarkan, apa yang akan dipanggil, apa yang akan dielankan, apa yang akan, pada hari kiamat tu Allah Subhanahu Wa Taala kata mereka, yunaduna lamaktullahi akbar min maktikum anfusakum. Maktu ni artinya ialah al-ghadab, tetapi dia adalah klimat kepada al-ghadab. Al-ghadab ni marah, tetapi maktu ni ialah kemuncak daripada kemarahan. Maknanya bukan sekadar kemarahan biasa, tapi kemarahan tahap tinggi, kemarahan tahap ekstrim, nama dia maktu dalam bahasa Arabnya. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala murka kepada mereka ni, murka kepada orang-orang kafir. Tapi orang kafir itu juga benci kepada diri mereka sendiri, hate their self, bila di hari akhirat. Kenapa orang-orang kafir ini dia benci kepada diri dia, kenapa dia marah sangat kepada diri dia? Kerana menyesal. Ulama tafsir kata penyesalan mereka itu menyebabkan mereka itu sangat marah kepada diri sendiri. Celaka aku, kenapalah kau, kenapa aku tak beriman, kenapa, macam-macam lah mereka kata. Jadi mereka marahlah kepada diri mereka sendiri. Tapi Allah Ta'ala beritahu bahawa kemarahan Allah, kemurkaan Allah kepada mereka itu lebih dahsyat lagi daripada kemarahan mereka terhadap diri mereka sendiri. Apa dia kemurkaan Allah Ta'ala kepada mereka? Kerana semasa di dunia itu mereka diseru supaya beriman, mereka tidak mahu beriman. Jadi oleh kerana mereka ini tidak mahu beriman, maka mereka telah dimarahi, dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi mereka ingat kemarahan mereka, penyesalan mereka itu besar, tapi Allah Ta'ala lagi marah kepada mereka kerana mereka itu tidak beriman. Jadi itu Allah Ta'ala sebutkan, la maktullahi akbar min maktikum anfusakum iz tud'auna ilal imani fatakfurun, iaitu bila Allah Ta'ala marah
bila mereka ini diseru supaya beriman, istuda'una il iman, dipanggil supaya beriman, tapi mereka ni apa? Takfurun, kamu kufur. Jadi Allah Ta'ala marah kepada kamu, kamu marah. Jadi kemarahan kamu ni kecil saja kan, memanglah dahsyat dah, tapi Allah Ta'ala marah lagi. Jadi ertinya kita di atas dunia ni kan, bila orang yang kafir, orang yang tak nak beriman ni, sebenarnya Allah Ta'ala marah kepada mereka. Maktullah, maktullah, kerana mereka diseru. Tapi ingatlah syaratnya ialah diseru. Jadi ini adalah tanggungjawab orang mukmin, tanggungjawab kita semua kan, iaitu menyeru orang-orang yang tidak beriman, yang tidak kenal Allah Subhanahu Wa Ta'ala ni, supaya mereka ni kenal Allah, supaya mereka ni beriman. Sebab bagaimana Allah Ta'ala nak marah kepada mereka kalau mereka ni tidak diseru? Jadi itulah tanggungjawab kita kan. Secara tidak langsungnya Allah Ta'ala sebut di sini, qalu rabbana amattana sanataini. Ini percakapan lagi. Siapa? Orang-orang yang kafir akan berkata pada hari akhirat. Apa yang mereka kata? Mereka kata, amattana sanataini, ya Allah, engkau matikan kami dua kali. Wa ahyaitana sanataini, dan kamu hidupkan kami dua kali. Apa dia mati dua kali? Iaitu yang pertama sekali ialah semasa dalam rahim. Asalnya manusia ini hanyalah apa nak kata, sekutu darah, air mani yang mati. Tiba-tiba Allah Ta'ala hidupkan, iaitu bila masukkan ruh. Jadi mereka hidup daripada mati, mereka hidup. Kemudian waktu mereka mati lagi, amat tanas nata ini, maknanya mati, kemudian hidup lagi. Jadi dua kali hidup, dua kali mati. Itulah majoriti ulama mengatakan, iaitu mati semasa dalam perut tu sebelum dapat ruh, mati kan, tak bergerak, kemudian tiba-tiba dapat ruh, maka dia start bergerak, kemudian dia lahir, kemudian dia mati lagi, kemudian hidup lagi sekarang. Jadi orang kafir ni bila dia tengok, oi, Allah Ta'ala ni boleh hidupkan, boleh hidup, boleh mati, boleh hidup, boleh mati kan, maknanya melahirkan suatu kehidupan daripada suatu yang mati, kemudian dah mati tu pun Allah Ta'ala hidup balik. Mereka dah sedar sekarang. Jadi bila mereka sedar, apa dia? Mereka pun minta lah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mereka kata apa? Iaitu fahal ila khurujin min sabil. Mereka tanya Allah, fahal ila khurujin min sabil, tak boleh ke kita ni nak balik semula? Khuruj tu maknanya keluar. Keluar daripada mana? Ni keluar daripada alam ni, alam akhirat ni. Iaitu apa? Nak hidup lagi sekali lagi, nak mati sekali lagi Lepas tu nak hidup balik. Sebab mereka kata Allah Ta'ala boleh hidup, boleh mati, boleh hidup, boleh mati, boleh mati, boleh hidup, boleh mati, boleh hidup. Sekarang ni keluarkanlah kami, ya Allah, supaya kami nak balik dunia balik. Jadi inilah dia perkara biasa yang disebutkan oleh Allah berulang-ulang kan. Allah Ta'ala sebut kan, perkara ni tak berlaku lagi, tak berlaku lagi akhirat tak berlaku lagi, tapi Allah Ta'ala sebutkan the future, apa yang akan berlaku. Supaya apa? Supaya manusia yang hidup pada hari ini atas dunia sedar. Tapi sedar tak? Tak sedar juga. Jadi sebab itulah mereka kata, kalaulah kata, andaikan Allah Ta'ala ni kembalikan mereka ke dunia, apa akan jadi? Tak, mereka akan kufur balik, mereka tak beriman balik, mereka akan marah balik kepada Islam ni, mereka akan benci balik kepada Islam ni, mereka tak suka pada Islam, tinggalkan Islam. Jadi itulah hakikat manusia yang Allah ceritakan. Jadi sama kan juga kan, seperti apa yang berlaku dalam kehidupan kita, duduk di kapal, bila kena ni, kena susah, maka doa supaya Allah Ta'ala kembalikan ke kesenangan. Bila Allah Ta'ala beri kesenangan, apa jadi? Lupa pada Allah. Jadi ertinya sini ialah apa kan, manusia ni bermain-main dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi jangan main-main Kita di hidup dunia ni sekali saja, lepasnya akhirat tak ada lagi. Akhirat tempat menuai, di sini tempat bertanam. Jadi nak tanam, tanam di sini tanam di sini, buat pahala di sini banyak-banyak, insya-Allah tinggalkan dosa, insya-Allah kita akan masuk syurga bisalam, insya-Allah. Zalikum bi annahu iza du'iyallahu wahdahu kafartum. Allah Ta'ala sebut lagi kan keadaan mereka pada hari tersebut, iaitu apa? Iaitu mereka ini, mereka ini zalikum, Allah Ta'ala sebutkan bi annahu, iaitu apabila du'iyallahu wahdahu kafartum. Kalau diajak, diajak, diseru kepada Allah sahaja, maknanya tanpa syirik, mereka akan apa? Kafartum, tak nak, tak nak. Mereka menolak. Itulah yang Nabi SAW ajak mereka, ajak mereka supaya beriman kepada Allah Ta'ala sahaja. Jangan campur-campur, jangan syirik-syirik dengan Al-Lata wal-Uzza, dengan berhala, dengan lain-lain daripada Allah ni kan. Semua benda ni adalah bukan Tuhan, Allah Ta'ala satu saja, Esa kan. Jadi mereka apa? Kafartum. Tapi tengok Allah Ta'ala kata, wa in yushrak bihi tu'minu. Dulu kamu masa di dunia dulu, apabila disyirik kan, mereka nak beriman, percaya, terima. Bila nak syirik, terima. Bila tak syirik, mereka tak terima. Jadi Allah SWT sebutkan fal hukmu lillah al-aliyyil kabir. Pada hari ini hukuman, ketetapan hanya milik Allah SWT. Dia akan berhukum dengan adil. Jadi kamu jangan duduk banyak-banyak lagi kan, banyak songe ke, banyak apa ke kan, banyak cakap kan, alasan-alasan tak ada. Allah tak terima dah. Ni masa dunia ni lah, kalau kamu nak beriman, berimanlah. Kemudian wallazi yurikum ayatihi, Allah Ta'ala sebut
Dia telah menunjukkan, dialah yang telah menunjukkan ayatihi. Ayatihi ni maknanya ialah macam-macam sebagaimana kita sebut sebelum ni kan. Ayat yang ada tiga ayat, iaitu ayat kauniyah, ayat mujizat dan juga ayat makru'ah. Jadi ketiga-tiga ayat ni, tanda-tanda ni kan, wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa. Yang pertama sekali Allah nak tunjukkan kepada kamu dah, supaya kamu nampak, tapi kamu tak mau lihat juga, ataupun lihat tak sampai ke hati, tak ada berfikir. Nampak dengan mata untuk bisnes, nampak dengan mata untuk bagaimana nak dapatkan duit, nampak dengan mata untuk apa, untuk nikmat suka-suka saja kan, seronok-seronok, untuk nampak dengan mata itu saja yang mereka nampak. Tapi mereka tak gunakan, tak masuk dalam untuk sampai kepada tauhid, sampai kepada makrifat mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi oleh kerana itulah, maka apa Allah sebut lagi nikmat dia, satunya yurikum, yang kedua yunazzil menurunkan, lakum minas sama'i rizqa, daripada langit tu rizqa. Kenapa disebut sini daripada langit? Kerana rizqa sini maksudnya ialah al-matar, iaitu al-hujan, hujan. Jadi hujan ini itu adalah sebab kepada adanya kenikmatan. Kita tengokkan di padang pasir, manusia tak hidup tak mau hidup di padang pasir, ada juga lah kan, sikit-sikit kan, tapi maknanya secara keseluruhan mereka tak hidup, mereka akan bertumpuk di kawasan mana? Kawasan yang ada hujan, yang ada rumput, yang ada sungai. Macam mana boleh ada sungai kalau tak ada hujan? Jadi adanya hujan mengalirkan sungai, jadi manusia hidup di situ. Jadi itu adalah maknanya Allah Ta'ala menurunkan melalui sebab hujan ini, Allah Ta'ala menjadikan macam-macam lah nikmatnya kepada manusia. Jadi kemudian Allah Ta'ala sebut apa? Jadi oleh kerana itulah, wa ma yatazakkaru illa man yunib, tidak ada orang yang nak ambil pengajaran perkara ini semua melainkan orang-orang yang kembali. Yunib tu adalah daripada al-inabah. Al-inabah maknanya ar-rujuk, orang-orang yang kembali meninggalkan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Meninggalkan maksiat kepada mentaati Allah Subhanahu wa taala. Fad'ullah mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun. Jadi Allah Taala kata fad'ullah, maka berdoalah kamu kepada Allah. Pada Allah, berdoa sini apa katanya? Itu beribadahlah kamu kepada Allah, mukhlisin lahuddin, jangan campur, kenalah mukhlis. Mukhlis artinya tidak bercampur, tidak syirik dengan yang lain-lain daripada Allah Subhanahu wa taala. Selain daripada Allah, jangan, tak boleh kamu syirik. Lahuddin, agama hendaklah ketundukan hanyalah kerana Allah Taala saja, tak boleh bercampur dengan yang lain. Walau karihal kafirun, wahai Muhammad, walaupun orang kafir tak suka. Wahai pendakwah pada hari ini, walaupun orang kafir tak suka. Wahai orang yang menyeru kepada Islam, menyeru kepada, membawa kepada Islam, walaupun orang kafir tak suka kan, kepada apa yang kita bawa, teruskanlah. Ini adalah seruan daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan kepada kita semua. Rafi'ud darajat zul arsy yulqir ruha min amrihi. Rafi'ud darajat, engkau ya Allah mengangkat darajat. Apa maksud darajat sini? Ada macam-macam pendapat. Ada yang kata darajat ni darajatun malaikah. Ada yang kata darajat ni darajat orang yang beriman. Jadi mana-mana pun boleh insya-Allah Allah Taala ni mengangkat mengangkat darajat malaikat, tempat-tempat naik malaikat dan juga orang-orang yang beriman. Derajat orang-orang yang beriman, dialah yang mengangkat, engkaulah yang mengangkat. Zul arsy mempunyai aras, yulqir ruh, yang mencapakkan ruh min amrihi. Yulqir ruh sini ialah yulqil wahyu. Allah Ta'ala mencampakkan wahyu, menghantar wahyu, menurunkan wahyu, apa? Min amrihi, daripada urusannya, daripada amalannya, daripada apa ni, perintahnya, melalui perintahnya. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala ni memberikan wahyu. Kenapa wahyu tu dinamakan sebagai ruh? Kerana ruh kita ni, ruh manusia ni, kalau tak ada wahyu dia tak akan hidup. Jadi manusia ni hidup kerana wahyu. Kita ni hidup, kita ni ada ruh, tetapi ruh kita ni akan mati, macam seolah-olah macam mati. Kenapa? Jika sekiranya tidak adanya wahyu, bila datang wahyu, kita ni seperti hidup. Jadi wahyu itulah yang menghidupkan. Jadi kerana itu dah disebutkan sebagai yulqir ruh ala man yasha'u min ibadih, kepada hamba-hamba yang dikehendakinya, liyunzira yaumat talaq, untuk memberi keperingatan. Jadi kita, Nabi SAW dapat wahyu ni, kemudian dia memberi peringatan kepada kita, dan kita pula memberi peringatan kepada manusia. Yaumahum barizun, pada hari itu Allah Ta'ala kata pada hari di mana hum barizun. Barizun ni artinya ialah, ikut makna asalnya ialah zahirun, iaitu barizun tu jelas, nyata kan. Apa maksud nyata di sini? Ulama-ulama tafsir ada pelbagai pendapat. Pendapat yang pertama mengatakan barizun ialah dibangkitkan daripada kubur. Jadi barizun ni mana, asalnya kita tengok kubur ni kan, kita tengok tanah kan, tak ada apa-apa, tiba-tiba manusia tu keluar daripada situ, barizun. Mereka tu terlahir daripada kubur-kubur mereka tu. Itu barizun. Jadi itu yang pertama. Yang keduanya kata barizun ialah dalam keadaan tidak berpakaian.
Yaumahum barizun, pada hari mereka ini tidak berpakaian, makna tak ada pakaian eh. Jadi tak ada, dan tidak ada tempat berlindung, tak ada pokok, tak ada bukit, tak ada apa, sebab apa, semua dihancurkan. Jadi Allah Ta'ala lahirkan mereka tu dalam keadaan tidak berpakaian. Yang ketiganya ialah, maksudnya ialah tidak boleh sembunyi lagi. Barizun, semua benda akan dinyatakan, dizahirkan kan. Kejahatan mereka, kebaikan mereka kan, semua tu akan nampak eh. Barizun. Jadi itu adalah tiga makna yang diberikan oleh ulama-ulama tafsir. Jadi yaumahum barizun la yakhfa 'alallahi minhum syai', tidak ada lagi yang tersembunyi daripada Allah. Allah Taala pada hari ini pun Allah Taala tahu kan, tapi pada hari itu dizahirkan sehingga semua manusia pun boleh tahu kan. Limanil mulku yaum, pada hari itu Allah Taala bertanya kepada semua sekali, limanil mulku yaum, pada hari ini kerajaan milik siapa, pada hari ini kekuasaan milik siapa. Limanil mulku yaum, wahai manusia semua, wahai makhluk semua, siapa yang jadi raja, yang jadi mempunyai kerajaan, yang mempunyai kehebatan, yang mempunyai kekuasaan pada hari ini? Pertanyaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa nak jawab? Akhirnya Allah Taala yang jawab sendiri. Allah Taala jawab terus eh? Pada hari ini dijawabkan, lillahi alwahidil qahar, iaitu bagi Allah lah yang esa, yang maha perkasa. Jadi ayat ini menutup, ayat 16 ini menutup sesi kita pada pagi ini. InsyaAllah berjumpa lagi esok, 69 insyaAllah. Setakat itu saja daripada perkarangan Universiti Islam Sultan Syarif Ali, Bandar Seri Begawan. Wallahu'alam bisawab. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr, illa allazina amanu wa amilus salihat, wa tawasaw bilhaqqi wa tawasaw bis sabr. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.